Ah, okay. Ambil tak payah bayar bang. Ah, tak payah bayar beli. Dah balik je bayar. Dah balik tak payah bayar. Ini hari apa nak kira? Tongkit tak ada. Ada. Okey, tadi kita dekat Giant Setia Alam. Sekarang kita dah sampai dekat mana? Pasar Malam Meru. Pasar Malam Hari Ahad di Meru. Jom kita tengok apa yang ada kat dalam tu. Jom. Sebab Zamir dia nak berduka. Tapi dia nak berduka. Ambil, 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 ambil. Ambil, tak balik je bayar. Tak balik, tak payah bayar. Ambil ya.
Record bang. Ha, record bang. Ha, okey. Ha, ambil okay. Tayar bayar bang. Ha, dah tayar bayar boleh. Dah balik je bayar. Ha, dah balik bayar. Ha. Ini hari apa nak kira? Tongkin tak ada. Ada. Ini tak ada ke? Tak ada. Okey, beli bang. Ambil je. Ingat dia suruh ambil je. Kawan. Ya kawan. Belut, belut. Akhirnya lepas keluar daripada semalam, kita dapatlah barang ini. RM5 sayur dengan air apa? Air soya. Okey, lepas ni jap lagi kita nak pergi ke sebelah dia. Nak tengok barang-barang dekat Pasaraya Borong NSK. Ini tadi kita pun saja jalan-jalan je. Ni yang betul-betul borong kita pergi dekat NSK. Okeylah, apa je kita sambung kat sana. Okey, bye.